Selamat datang ke pertandingan akhir karaoke Kampung Durian Roka. Peserta akhir markah tinggi 20. Pertama, I.K. Rangki. Pergi memancing ikan di payung, bantu membantu amalan mulia. Bantu membantu amalanmu, tolong sayang. Baik senang di orang, senang di orang. Markah tinggi, boleh menang, boleh menang. Belum tentu lagi. Peserta kedua, Izzy.